Eh, kau dah baca skrip belum? Belum sini aku kan? Lepas ni sing kau kan, baca je lah. Lepas aku dengar kau malam nak tukar baju ni, apa pasal? Alah, boleh lah tukar baju ni. Apa hal? Boleh lah. Tak ada, dia nak mengadu. Boleh lah. Haa ni? Handphone je. Skrip dah baca? Kau sangkut je lagi dah elok siap. Tadi dah, tadi dah aku. Nampak ni? Ni. Ah, kau. Aku akan buat kempen kecam indah hari ni. Kau tunggu je. Tadi dia nak mengadu. Ha, ni? Handphone je. Skrip dah baca? Kau sangkut je lagi dah elok siap. Tadi dah, tadi dah aku. Nampak ni? Ni. Ah, kau. Aku akan buat kempen kecam indah hari ni. Kau tunggu je. Lama ku simpan perasaan ini. Tanpa terduga rasa cinta hadir. Pus menafisikan di hati, namun tak terdaya untuk menghalang rindu. It's okay. Eh, orang suruh baca skrip, bukan tengok Instagram. Ni apa benda ni? Alah. Mana skrip? Malas. Skrip! Lepas tu, atur-tur. Ben ajak borak tadi.